Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen esensi. Kestabilan politik perlu seiring dengan tabi urus yang baik sebagai usaha menyelesaikan semua isu berkaitan rakyat sekaligus memacu ekonomi negara. Perdana Menteri menegaskan tabi urus yang baik bukan sahaja membolehkan dasar yang jelas digubal, malah dapat mengekalkan sebarang penyalahgunaan kuasa dan rasuah. Perdana Menteri menyokong usaha kerajaan Sabah untuk beri fokus usaha membangunkan ekonomi biru. Beliau yakin ia akan dapat membawa kemajuan kepada negeri di bawah bayu dengan memanfaatkan sepenuhnya potensi lautan di negeri berkenaan. Antaranya membuka peluang pekerjaan yang banyak, pendapatan tinggi sekaligus pacu nilai ekonomi lebih meyakinkan. Malaysia berduka atas kematian pejuang dan pembela rakyat Palestin Yahya Sinwar yang dibunuh ganas oleh rejim Zionis. Tegas Perdana Menteri, komuniti antarabangsa sekali lagi gagal memperjuang serta memastikan keamanan dan keadilan sekaligus menjadikan konflik bertambah buruk. Putrajaya mengutuk keras pembunuhan ini. Percubaan rejim untuk melemahkan tuntutan pembebasan tidak akan berjaya. Malaysia mendesak agar kebiadaban Israel disanggah komuniti antarabangsa. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama terucap taziah atas pemergian tokoh pejuang Palestin itu. Jelasnya, semangat juang Al-Arham mempertahankan tanah Palestin dan Masjid Al-Aqsa akan sentiasa dikenang oleh umat Islam seluruh dunia. Jabatan itu mengutuk tindakan rejim Zionis yang zalim dan tidak berperi kemanusiaan. 203 daripada 400 menara telekomunikasi di bawah inisiatif Jendela Fasa 1 di Sabah telah siap setakat hari ini. Menteri Komunikasi berkata baki menara telekomunikasi kini hampir siap, namun 8 daripadanya diserah semula kepada MCMC kerana syarikat tidak mampu melaksanakan projek. Manakala 14 nadi yang baru di Sabah bakal siap menjelang hujung tahun ini. Saudara, kerajaan melancarkan inisiatif baru bagi menangani isu manipulasi dalam aktiviti perniagaan dan ketirisan melibatkan barang kawalan dan barang kawalan bersubsidi. Laporan lanjut bersama Gabriel Stown di Kota Kinabalu. Ya. Lebih 300,000 pengunjung hadir pada program Madani Rakyat 2024 Sayangi Sabah hari ini, di mana program ini telah dirasmikan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim petang tadi. Dalam program tersebut, beliau turut melancarkan inisiatif baru kerajaan melalui Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN, iaitu gerakan membantras manipulasi dan ketirisan gempur. Inisiatif dikenali sebagai Kita Gempur merupakan satu langkah strategi kerajaan untuk membina gerakan massa bagi menangani isu manipulasi dalam aktiviti perniagaan dan ketirisan melibatkan barang kawalan dan barangan kawalan bersubsidi. Ini termasuklah usaha mengekang penipuan perniagaan dalam talian e-dagang, membantras monopoli bermasalah dan kewujudan kartel dalam bentuk pakatan harga, pasaran, pengeluaran serta tipuan bidah. Gerakan Kita Gempur menyasarkan kepada keterlibatan massa dan kebersamaan pelbagai pemegang taruh meliputi agensi kerajaan, pemain industri, pematuhan tata kelola dan partisipasi awam. Baiklah, setakat ini sahaja perkongsian dari kami bawakan dari Sabah. Kembali semula ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Gabriel. Kita teruskan dengan laporan seterusnya. Laksanaan projek tempatan banjir khususnya di kawasan berisiko sentiasa menjadi fokus utama kerajaan. Ujian Timbalan Perdana Menteri turut diberi tumpuan ketika ini isu hakisan pantai. Justeru, projek rancangan tempatan banjir bagi menangani isu berkenaan kini giat dilaksana secara berfasa. Turut dipertimbangkan pembinaan pusat pemindahan sementara kekal yang dilengkapi kemudahan asas. Baik, ini perkembangan banjir di empat negeri terlibat. Di Perak, 573 penduduk terjejas daripada 179 keluarga ditempatkan di 8 buah PPS setakat pukul 6 petang. Manakala di Temerloh Pahang pula, jumlah penduduk terjejas di daerah berkenaan adalah 363 orang daripada 103 keluarga. Mereka ditempatkan di PPS Dewan SMK Seri Semantan. Di Perlis, 2 PPS masih dibuka dengan menempatkan seramai 212 orang penduduk terjejas. Sementara itu di Kedah, jumlah penduduk terjejas semakin berkurang. Hanya satu BPS masih beroperasi di daerah Bandar Baru menempatkan 85 orang daripada 21 keluarga.
Loji rawatan ILRA Sungai Limau di Baling Kedah terpaksa dihenti tugas. Ini selepas muka sauk loji tersebut tersumbat dan dipenuhi pasir serta selut akibat banjir. Syarikat Air Darul Aman Senin Berhad memaklumkan henti tugas berkenaan bermula 7 pagi tadi. Kerja-kerja pembersihan sedang giat dijalankan. Bantuan alternatif melalui lori tangki akan digerakkan kepada pengguna. Di Kuala Perlis, 469 penduduk ditempatkan di dua PPS susulan fenomena air pasang besar yang bermula sejak 16 Oktober lalu. PPS pertama dibuka di Institut Kemahiran Belia Negara menempatkan 182 penduduk daripada 53 keluarga. Ekoran jumlah penduduk terjejas terus meningkat. Satu lagi PPS dibuka di SK Seberang Ramai untuk 287 orang daripada 106 keluarga. Jauhi kawasan pantai dan tidak melakukan aktiviti laut dalam tempoh air pasang besar. Demikian nasihat Ketua Menteri Pulau Pinang kepada pengunjung di negeri itu bagi mengelak kejadian tidak diingini berlaku. Fenomena air pasang besar berlaku sejak semalam sehingga 21 Oktober ini. Dua lelaki tempatan cedera selepas lori yang dinaiki terbalik dalam satu kemalangan di Jalan Lahad Ipoh pagi tadi. Menurut JBPM Perak, sepasukan anggota digerakkan ke lokasi selepas menerima panggilan kecemasan. Sebelum menemui kedua-dua mangsa berusia 44 tahun itu, telah berjaya dikeluarkan orang awam. Mereka diserah kepada pegawai Kementerian Kesihatan untuk tindakan lanjut. Rang undang-undang RUU baru berkaitan hukuman tahanan di rumah bakal dibentangkan di Parlimen tahun depan. Menurut Menteri Dalam Negeri, Kabinet telah memberikan kelulusan dasar untuk pelaksanaan RUU berkenaan. RUU berkaitan kini sedang digubal Jabatan Peguam Negara dan Ketua Pengarah Jabatan Penjara sebagai pemegang taruh. Pusat Operasi Agensi Kawalan dan Perlindungan Sempadan Malaysia MCBA akan diwujudkan di Kompleks Immigration, Custom, Kuarantin dan Keselamatan ICQS Rantau Panjang awal tahun depan. Menteri Dalam Negeri berkata pusat itu akan menggunakan fasiliti dan kemudahan Kompleks ICQS sedia ada. Kompleks ICQS Rantau Panjang dipilih kerana ia mempunyai ciri tersendiri iaitu melibatkan pintu masuk darat selain udara dan laut. 193 tahanan warga asing daripada pelbagai negara dihantar pulang ke negara asal sepanjang minggu ini. Penghantaran dibuat melalui KLIA Terminal 1 dan 2, Terminal Ferry Muar dan Pusat Pemeriksaan Woodland. Jabatan Imigresen Johor maklumkan mereka dihantar pulang selepas selesai menjalani hukuman penjara atas pelbagai kesalahan. Antara warga asing terlibat 115 warga Myanmar, 28 warga India dan 26 warga Indonesia. Dua pegawai agensi penguat kuasa direman 3 hari sehingga 21 Oktober bagi membantu siasatan kes mengatur kemasukan warga asing menerusi laluan khas di lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang. Perintah tahanan reman terhadap lelaki dan wanita berusia lingkungan 40-an itu dikeluarkan Magistrate Muhammad Qayyum Nordin. Kedua-dua pegawai agensi penguat kuasa terbabit disiasat di bawah Seksyen 16-A-A Akta SPRM 2009. Ini berkaitan belanjawan 2025. Peningkatan peruntukan 4.1% kepada Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan mencerminkan komitmen kerajaan bagi memastikan kecukupan dan keterjaminan bekalan makanan negara. Menteri menyatakan usaha itu akan turut meningkatkan produktiviti sektor agro makanan demi kesejahteraan rakyat sekaligus membantu kementerian mengatasi cabaran yang dihadapi sektor berkenaan. Kementerian Pendidikan Tinggi turut menerima pertambahan peruntukan sebanyak RM18.1 bilion tahun ini. Peningkatan sebanyak 10.76% berbanding tahun lalu itu bukti peranan penting kementerian sebagai pemangkin ekonomi madani melalui bidang pendidikan tinggi. Komitmen tersebut akan diterjemah melalui inisiatif belanjawan 2025. Ini antaranya termasuk pemerkasaan TVET melibatkan peruntukan RM7.5 bilion. Mengenai peruntukan RM50 juta bagi pendidikan berkaitan kecerdasan buatan AI untuk diperluas kepada semua universiti penyelidikan, Menteri Digital menyifatkan ia permulaan yang positif bagi memperkasakan lagi AI di peringkat pengajian tinggi. Ia juga bukti kerajaan memandang serius tentang keperluan untuk memperluas penggunaan teknologi sekaligus berhebat bakat para pelajar. Sektor pendidikan yang menerima peruntukan terbesar dalam belanjawan 2025 disifatkan sebagai memenuhi keperluan semua segmen pelajar sekaligus mengangkut martabat rakyat melalui pendidikan. Menteri Pendidikan menyatakan komitmen besar daripada kerajaan itu bermakna inklusif yang bermakna tiada anak-anak yang akan terpinggir serta semua segmen pelajar mendapat manfaat daripada peruntukan itu.
Kementerian Pengangkutan pula optimis belanjawan 2025 dapat memastikan kemampanan daya maju sektor perkhidmatan pengangkutan negara. Ia melihat belanjawan kali ini yang memberi penekanan terhadap reformasi sektor awam mengutamakan keterangkuman dan menyokong momentum pertumbuhan. Kementerian itu turut beri komitmen untuk melaksanakan segala inisiatif digariskan dalam belanjawan 2025 demi kesejahteraan dan kemakmuran rakyat. Peruntukan lebih tinggi bagi program Sumbangan Tunai Rahmah STR dan Sumbangan Asas Rahmah SARA mencerminkan komitmen berterusan dalam menangani kos SARA hidup rakyat. Menurut Ketua Setiausaha Pembendaraan Kementerian Kewangan, peningkatan bantuan yang lebih bersasar itu diharap memberi impak lebih bermakna khususnya kepada golongan memerlukan. Untuk tahun 2025, kerajaan peruntukkan RM13 bilion berbanding RM10 bilion sebelum ini. Institusi Kewangan Tempatan menyifatkan belanjawan 2025 sebagai langkah ke arah pertumbuhan lebih inklusif dan mampan. Pada masa sama mengekalkan tanggungjawab fiskal dan keadilan sosial. Menurut Bank Islam, langkah utama yang diambil termasuk perbelanjaan pembangunan yang kukuh berjumlah RM86 bilion bagi mengurangkan defisit fiskal kepada 3.8% tahun hadapan. Beliau turut menyokong pengumuman dana RM100 juta untuk memacu inovasi dalam kewangan Islam. CIMB pula berpandangan pengenalan cukai karbon dan dividen serta peluasan skop SST adalah langkah berani kerajaan dalam mengembangkan asas cukai secara kreatif. Peningkatan pengecualian duty stamp untuk PMKS serta RM650 juta untuk wanita dan usahawan belia, langkah strategik sejajar komitmen MBSB Bank. Kumpulan AFIN turut menyokong penuh usaha kerajaan memacu pertumbuhan PMKS melalui kemudahan pinjaman dan pembiayaan bersasar lebih RM40 bilion. Perluasan asas cukai serta langkah rasionalisasi subsidi berupaya tingkatkan pendapatan negara. Pensyarakanan Putra Business School, Profesor Madya Dr. Ida Mat Yassin berpandangan ia penting bagi mengukuhkan kedudukan fiskal negara dan mencapai sasaran defisit ditetapkan. Jelasnya, hasil daripada penjimatan subsidi dapat disalurkan semula untuk kesejahteraan rakyat. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim akan mengadakan lawatan kerja ke Indonesia dari 19 hingga 20 Oktober ini. Ia bagi memenuhi undangan Kerajaan Indonesia untuk menghadiri Majlis Pelantikan Prabowo Subianto sebagai Presiden ke-8 dan Gibran Raka Buming Raka sebagai Naib Presiden. Datuk Seri Anwar juga dijadual mengadakan kunjungan hormat ke atas Presiden baru itu. Malaysia dan China menyatakan komitmen bersama untuk meningkatkan lagi kerjasama praktikal maritim. Majlis Keselamatan Negara dalam kenyataan memaklumkan perkara itu dibincangkan semasa dialog dua hala yang berlangsung di Langkawi mengenai pengurusan isu maritim di Laut China Selatan selain berkongsi pandangan berkaitan isu semasa maritim. Sekurang-kurangnya 33 rakyat Palestin terbunuh dalam serangan Zionis di kem pelarian Jabalia di utara Gaza, manakala berpuluh-puluh yang lain cedera. Kenyataan pertahanan awam Gaza memberitahu tentera Israel turut menyerang sebuah rumah di Beit Lahia yang mencederakan 7 individu. Situasi semasa di Gaza telah mengakibatkan sejuta kanak-kanak terus mengalami penderitaan harian akibat kekurangan makanan serta ubat-ubatan. Jurucakap Tabung Kanak-kanak PBB, UNICEF menyifatkan walaupun usaha besar daripada agensi bantuan, namun golongan kanak-kanak telah menerima kesan ngeri akibat operasi ketenteraan. Beliau turut mendedahkan hanya 80 truk yang membawa bantuan makanan atau air dibenarkan memasuki utara Gaza sejak 2 Oktober. Saudara, sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Saya Syarul Islam. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.